Dan ini pula laporan yang baru kami terima yang saya kira agak mengejutkan sedikit ya, ya Fatin. Tarikh 1 Syawal ditetapkan pada 2 Mei atau esok. Ia diumumkan penyimpan muhur besar Raja-Raja Tan Sri Said Daniel Said Ahmad sebentar tadi selepas mendapat perkenan Majlis Raja-Raja Melayu. Penetapan tarikh adalah tertakluk kepada hasil cerapan anak bulan di 29 lokasi di seluruh negara. Malaysia menggunakan kaedah rukyah dan hisab dalam menentukan awal bulan Hijri, termasuk tarikh awal puasa, Hari Raya Aidilfitri dan Hari Raya Aidiladha. Ia selaras dengan kehendak syarak dan mengikut kaedah ilmu falak serta astronomi yang telah dipersetujui semua negeri. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Isnin 2 hari bulan Mei tahun 2022. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.